많이 금사이 예민하기야. So hard need. Cut light. Something up to the cut light. Okay, start curing. Small. Okay, I'm using this face flip. This one hair serum. Maksudnya hari-hari memang I akan guna hair dryer. So I juga kadang-kadang akan curlkan. So kita boleh gunakan this one and tak berminyak. Okay, itu yang penting, tak berminyak. Lepas tu korang akan rasa korang punya rambut akan lagi shiny macam ni kan. So tak adalah nampak macam tak sihat. So korang boleh dapatkan Instagram ni. Okay, di caption ni ya. So korang apa-apa information korang boleh tengok IG diorang. Thank you.